Kerajaan Persekutuan meluluskan sebanyak RM109.75 juta ringgit untuk pembangunan kawasan luar bandar di Terengganu di bawah Rolling Plan ketiga RP3 Rancangan Malaysia ke-11 RMK11. Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Rina Mohd Harun berkata, sebanyak 10 projek baharu dan 39 projek sambungan akan dilaksanakan tahun ini membabitkan pembinaan infrastruktur dan pembangunan masyarakat. Sudah pasti kehadiran kita pada hari ini adalah untuk membincangkan khusus kepada isu-isu berkaitan dengan pembangunan luar bandar. Luar bandar yang bukan saja dari segi infranya, tetapi juga dari segi untuk membangunkan masyarakat di luar bandar, dari segi sosioekonomi, dari segi keusahawanan dan juga dari segi modal insan. Ya, dan saya selain daripada itu, kita ambil maklum ya tentang beberapa isu telah pun dibangkitkan, terutama daripada bekalan air di luar bandar yang juga merupakan salah satu isu yang akan diberi perhatian oleh pihak kementerian. Dan juga untuk tahun 2019 ini sebanyak 109.7 juta telah pun diperuntukkan untuk negeri Terengganu dengan 10 projek baru. Ya, dan kita ada 10 projek baru dan juga 39 adalah projek sambungan. Beliau berkata demikian semasa mengadakan pertemuan dengan Menteri Besar Terengganu Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar di Wisma Darul Iman Kuala Terengganu. Turut hadir Pengerusi Jawatankuasa Pertanian, Industri Asas Tani dan Pembangunan Desa Negeri Dr. Azman Ibrahim. Sementara itu, Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar, Menteri Besar Terengganu berkata beliau menyambut positif peruntukan bagi projek pembangunan yang diluluskan tahun ini.